Tuan-tuan sekalian, ada 3-4 keadaan siapa-siapa yang ditimbang amalan dia nak jadi ahli syurga. Ada 3-4 keadaan. Satu, dia ni masuk syurga, nama dia tak kena panggil. La ilaha illallah. Ruku amalan dia tidak dibuka oleh Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah, mulianya dia ustaz. Ya, di mahsyar kelak, ketahuilah di kalangan umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebahagian daripada mereka masuk syurga, buku amalan pun tidak dibuka. Kumpulan yang paling mulia di atas padang mahsyar. Rasul dengan Nabi pun Allah panggil mai ke depan, kemudian dibuka buku amalannya. Rasul dan Nabi, kesemua kau ustaz? Ya. Dalilnya, falanas'alanna alladhina ursila ilaihim walanas'alanna almursalin. Tu dalil dia. Setiap umat akan disoal, setiap rasul akan disoal. Allah panggil Nabi Nuh, Allah panggil Nabi Saleh, Allah panggil Nabi Musa, Allah panggil mai depan Nabi Isa, seorang demi seorang, lalu dibawa buku mereka, lalu dibentangkan di hadapan mereka, lalu dipersoal satu persatu kepada nabi-nabi ini, apa yang kalian buat ketika hidup di dunia dulu. Tiba-tiba mai satu kelompok umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi panggil umat dia, hak special ni, bukan semua lah, hak special. Mai ke depan, jom kita nak masuk syurga. Mereka lah kumpulan yang masuk syurga. Timbang amalan pun tak kena, neraka pun tak masuk. Boleh berdoa tak? Boleh. Kumpulan pertama ni kumpulan Nabi ke Rasul? Bukan kumpulan Nabi, bukan kumpulan Rasul. Mereka adalah di kalangan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Doalah tuan-tuan, banyakkan doa.